佳节期间车来车往，往往是交通意外的高峰期。因此，警方从2月9号起展开为期17天的安全行动12，加派警力维持治安和交通情况。全国副警察总长丹斯里诺拉西今天为安全行动12主持闭幕仪式后，在记者会上汇报有关成果。他指出，今年农历新年期间发生21,041宗车祸，比起去年的安全行动时高出了1.4%，也就是286宗。尽管车祸多了，但是夺命车祸却减少了11.5%，也就是27宗。死亡人数也比去年下降了12.1%，减少了31条人命。Kalau kita tengok punca kemalangan pertama, of course kecuaian, pandu laju, dan keletihan juga merupakan satu punca daripada kemalangan, punca kemalangan. Kita telah banyak pun penambahan apa ni.R&R ke dipanggil pusat di mana pemandu boleh menghentikan keretanya tepi jalan, rehat sebentar.在208宗夺命车祸之中，最高的是摩托车，占了其中150宗。警方也在这个期间开出了超过38万张罚单给违规驾驶者。至于破门行窃案也有好转，从去年的748宗减少到592宗。之后记者会话锋一转，转到关于本地创作歌手黄明志的贺岁歌曲《狗一样》。当记者问警方会不会提控黄明志时，诺拉西回答说，球就在副检察司的脚下。Kita telah akan merujukkan kes itu kepada pejabat peguam negara untuk dapat nasihat daripada dia. Kita menunggu, ya. Kita baru hantar, ya, untuk kajian oleh pihak apa ni peguam negara.诺拉西也提到，除了歌曲《狗一样》引起风波，黄明志之前也涉及不少类似纠纷，都触犯了1998年通讯及多媒体法令。 NTV7 综合报道。